Hai, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Hari ini Duri bukan nak cerita tentang buku, bukan tentang bursa. Hari ini sangat chill je. Frequent ask questions oleh kawan Duri. Tapi disclaimer, Duri bukanlah sesiapa. Kawan berkongsi kepada kawan. Dan ini juga apa yang Duri akan kata kat diri sendiri, okay? Let's go. Ada 5 soalan tau. Thing in my mind is, what is love? Sorry. Okay, kalau yang paling senang untuk sebut ialah Ar-Rahman. Kalau nak panjang sikit, apabila kita sayang diri kita dengan syariat dan apabila kita sayang family kita, kita bersyukur dengan apa yang depan mata. Tak payah cari yang jauh-jauh dulu. Tengok dulu apa yang ada depan mata kita. Say thank you to the universe. Okay, kalau universal punya bahasa lah. Tapi kalau in Islam, kita akan sebut Alhamdulillah. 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 Syukur. Ada banyak dot tu. Boleh tahu. Name say something wrong somewhere. Jadi kalau Baiduri, apa yang Duri akan buat, kalau boleh call dia, boleh akan call. Tapi kalau tak boleh, boleh tak call. Duri cuma reply je lah. Dia kata, okay, sekarang kau kat mana? Sebab nak tahu keberadaan dia selamat ke tak selamat. Lepas tu, dia kalau dia kata macam dalam bilik, okay lah. Nak masa untuk bersorangan, okay. Kau nak cerita, okay. Kalau kau tak nak cerita, okay. Tapi seeloknya kau ceritalah. So ada, terlepaslah sikit kan. Memang bukan mudah lah untuk kita lepaskan sesuatu. Tapi kita kena terima hakikat yang tak semuanya kita akan miliki. Oh, lepas tu, Duri akan kata kau duduk. Lepas tu, kau pergi bangun jap, kau buka lampu bilik kau. Kalau sekarang tu tengah siang, Duri akan kata, okay, buka langsir sikit bagi cahaya matahari masuk. Make sure matahari masuk. Kalau boleh buka tingkap jap. Kalau luar tu buka sampah lah. Kalau sampah tu, kau tutup lah balik. Kau serabut kalau tak kau. Okay, buka, ambil udara segar. Kau duduk tegak-tegak. Lepas, tahan untuk 4 saat, lepas. Sekejap ada semut. Kau ni, kau gerak-gerakkan. Pandang kat atas jap, pandang bawah, pandang sana for seconds. Okay, lepas kau dah exercise macam stretching sikit, kau sebut he, H-E-E. Sebab nak bagi senyum. Tak, dah otak Duri pun tak boleh nak terima perkataan je kan. Tengok laptop dah perkataan. Kadang-kadang Duri akan warna, kadang-kadang Duri akan gunting-gunting bentuk haiwan lepas tu tampal. Kadang-kadang Duri akan kacau mak, kacau adik, itu semestinya. Sapu laman, main dengan haiwan. Jujurlah, ya, Duri akan duduk dalam bilik sekejap. Sebab kita rasa macam nak masa bersorangan sekejap. Tetapi tak boleh lama-lama. Kita kena sedar yang kita ada family. Kita kena sedar yang kita kena move forward. Jadi bila dah macam ambil masa dalam beberapa jam ke kalau perlu, bila dah recovery tu, start buka tingkap, bertegur siapa dengan siapa ke, try bercakap dengan apa-apa ke. Tapi janganlah sampai obses. Tak cakap dengan benda yang bergerak macam haiwan. Duri lah, sebab definition dia luas. Asalkan Duri tak tahu laptop. Untuk masa sekarang ni lah. Sebab sekarang kan asyik tengok laptop, asyik tengok phone. Jadi dalam masa sehari tu, Duri akan ada masa untuk Duri tak tengok dua tu langsung. Selalunya lah kan, dalam satu hari pukul 6 petang sampai pukul 11 malam, Duri akan has masa untuk haiwan, family dan juga apa-apa yang Duri nak. Tapi kalau tiba-tiba lah, kadang-kadang biasalah kan, bye kita ada rehearsal, bye kita ada ni, bye boleh tolong send tak tu sekarang, tu boleh buat. Akan buat je lah kerja tu. Tapi kalau ada, selagi ada masa, Duri akan spend time dengan diri sendiri. Asalkan Duri dapat escapism untuk sekejap. Macam mana kita nak sayang orang lain kalau kita tak sayang diri kita dulu, betul tak? Everything yang you buat baik, please make it for yourself first. Everything yang you buat, please love yourself first. Okay, itu sahaja daripada Duri. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Morning, guys. Hai, lalu lah kat sini. Kak E nak susu. Kak E nak susu. Ni siapa tak habiskan ni? Tengok budak lagi seorang tu mengembara apa tu.